Baik, terima kasih anda yang menantikan waktu slot Sembang KL. Kita seperti biasa, setiap hari Isnin hinggalah hari Khamis, emil, eh? yeah. kita ada Sembang KL pukul 2.30. Uh, kita bawakan uh, pelbagai latar belakang tetamu ke kaunti ini untuk kita sama-sama sembang, kita dapat perkongsian daripada mereka semua. Dan uh, petang ini, Alhamdulillah, uh -huh. kita bersama-sama dengan tetamu yang akan bercerita pasal tapi tapi sebelum tu min ya ya uh, izamil uh, adakah seorang yang um, suka makan daging ataupun ya, saya ikan? lebih memilih daging daripada ayam dan ikan oh, okey ah oh. uh, saya daging suka tapi tak boleh pasal hmm. kolesterol tinggi lah ya? Oh, faham. Kan? baik saya okey lagi. Ah oh, itulah kan. Amboi, sengajalah dia nak so kita rasa ialah betul sebenarnya kolesterol tinggi ni pun bahaya juga dan betul. bukan cerita pasal kolesterol tapi pasal daging tu juga. Kita hmm. nak ucapkan selamat datang kepada tamu kita yang berbahagia Dr. Muhammad Razli bin Abdul Razak. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mungkin doktor daripada bahagian regulatory veterina di Putrajaya. Ya, saya Jabatan per perkhidmatan veterina di um, di Putrajaya di di mana tu? Ah uh, kami berada di Wisma Tani, Mhm. 4. Putrajaya. Baik. Mm -hmm. Zima bersama-sama dengan kita. Okey, um, beliau akan mengoperasi untuk Vmix. Jadi ya, kepada anda yang nak bersama-sama Menerusi FB langsung, dipersilakan mm -hmm. ya. Ya, terus saja ke Facebook uh, KLFM Renta Interactive Kota. Baik, soalan yang pertama buat doktor. Okay perkenalkan diri doktor kita nak kenal asal dari mana pendidikan awalnya di mana dan latar belakang mula bergiat uh, di dalam uh, lapangan veterina uh, ni silakan Okay, uh, terima kasih uh, saya uh, Dr Muhammad Razli bin Abdul Razak dan saya adalah uh, pegawai veterina dan uh -huh. saya adalah pengarah bahagian regulatory veterina okay. uh, Jabatan Perkhidmatan veterina lah orang panggil uh -huh. DVS uh -huh. ataupun Department of Veterinary Services right. so pendidikan saya biasalah apabila kita doktor veterina uh -huh. kita adalah uh, pemegang uh, ijazah doktor perubatan veterina ataupun uh, Uh, degree on veterinary services, mm -hmm. yeah, doctor of veterinary medicine okay. daripada UPM. Mm -hmm. because, oh, dari uh, UPM? Yep, UPM. Hai, Ber- sama saya dengan <laughs> Zima, UPM uh, alumni. Oh ya. Yeah. Oh, okey. Uh, tapi saya bergraduat 1993 lah. Oh, yeah. Dah lama yeah. lah kan. Yeah. Uh, 1993 dan selepas itu saya melanjutkan pelajaran ke University of Queensland Australia okay. untuk peringkat uh, master degree. Mm -hmm. Sekejap saya excited bila dengar UPM, kan. Eh, sorry. Yeah. Mm. <laughs> tak apa. Alma mater UPM, college mana? Doctor, dulu uh, dulu College 9 atau College uh, Pendeta Zabar. Sama. <laughs> oh sorry. Lima, lapan Sebelah Sebelah je KTP dengan KPZ. Ah ha, KPZ ya. Yeah. Saya 7 doktor. Oh, oh rotu lah. Saya dia. rotu dulu. Yeah. Tapi last kali jadi roti. Ah ha, itulah. <laughs> <laughs> okey oh gitulah latar belakang hmm. Dr Muhammad Razli yeah, tetamu kita. Betul jadi okey doktor terus kita uh, terjah ke soalan ni yang berkaitan okay. dengan tajuk kita yakin bekalan daging halal. Hmm. Uh, yakin. Jadi apakah peranan dan fungsi jabatan perkhidmatan veterina dalam konteks pengimportan daging dan produk berasaskan daging ini silakan doktor. Okey apabila kita melihat kepada uh, daging yang kita makan setiap hari ini dan juga pengimportan yang kita lakukan sebab sebab daging yang kita ada di Malaysia tidak cukup untuk uh, penduduk Penduduk mm, dia namanya daging lembu daging kambing mm -hmm. so dia perlu ada satu uh, apa satu prosedur ataupun satu peraturan yang perlu dijalankan supaya daging-daging yang kita import ni mm -hmm. dia mematuhi syarat-syarat. Dia macam mekanisma doktor? Yes, oh. dia ada prosedur dia. Baik. So prosedur inilah yang kita jalankan di Jabatan Perkhidmatan Veterina mm -hmm. berlandaskan pada Akta Binatang 1953. Okay. So dengan dengan akta ini kita akan menjalankan fungsi-fungsi kita kena pastikan daging yang dibawa di, yang dibawa masuk ke Malaysia itu uh -huh. adalah uh, telah di, telah telah di apa telah diperiksa atau telah dipersuji oleh pihak Jabatan Veterinar bahawa ia adalah selamat untuk dimakan oleh rakyat Malaysia selamat dari segi uh, pengguna dan juga sama dari segi industri ternakan itu. Baik doktor. Jadi sebelum um, daging itu diimport maksudnya di maksudnya di negara asal ke hmm. ataupun bila dah sampai sini Okey, apabila negara asal nak mengeksport dan hmm. kita nak mengimport, negara asal tu perlu dianalisa dulu. Okay. Itu kita namakan risk assessment. Kita Baik. kena buat risk assessment negara itu. Hmm. Misal kata negara yang belum pernah kita tahu kedudukan uh, penyakitnya, penyakit hmm. haiwan hmm. dan juga penyakit yang melibatkan haiwan dan manusia, ia perlu di di, di dijalan risk assessment. Faham. Risk hmm. assessment itulah yang menentukan boleh ke tak boleh. Faham. Apabila risk assessment telah, telah dijalankan, kita mendapati bahawa boleh negara itu menge mengeksport ke negara kita, hmm. maka kita akan buat satu requirement diberi di nama import requirement. Hmm. Import requirement itu adalah persetujuan antara veterinary uh, regulatory di negara kita dan veterinary regulatory di negara yang akan mengeksport. Hmm. So perjanjian itulah yang kita tengokkan apakah syarat-syarat dia. Dia kena penuhi syarat-syarat dan kedua-dua negara bersetuju. Baik. Barulah pengimportan itu boleh dijalankan. Faham doktor, hmm. faham. Ya baik. Doktor mungkin dekat pasar raya pun kita lihat sekarang uh, selingan pendek mungkin hmm. uh, kebanyakan daging-daging itu ada daripada Australia contohnya. Hmm. Mungkin uh, saya ringkas antara negara-negara yang menghantar mengeksport daging ke Malaysia. Mhm. Yang antara negara-negara yang kita benarkan, yang kita telah buat risk assessment, kita telah buat inspection dan sebagainya hmm. Australia dan New Zealand lah hmm. yang banyak mem supply ataupun membekalkan daging-daging kepada kita. Hmm. Sebab itu kita dapat di pasaran dan kita dapati bahawa cara pembungkusan juga mendapati ada labelling ada juga requirement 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 lain ada pun ni. Baik. Baik doktor, um mail eh yeah. uh, wagyu Mel wagyu, wagyu sangat trending popular. Iya. Yeah. Uh, wagyu kan dari uh, Jepun. Bagaimana yeah. pula doktor? Wagyu daripada Jepun uh, Wagyu ni yang best yang bagusnya saya menjalankan inspection di sana pada oh. tahun dua, 2017 okay. kami telah pergi di sana bersama mm -hmm. dengan Jakim dan kita dapati bahawa dia mematuhi syarat-syarat mm -hmm. kita dan kita mm -hmm. benarkan. Ada satu kawasan di uh, di Jepun kan doktor? Yeah. Apa dia nama, nama dia? dia? Mungkin Kobe ke? Iya, yeah, Kobe betul. Ah, Kobe. Lembu Kobe kan? Lembu Kobe. Mm -hmm. ya. yeah, yeah. Di situlah dia Um, um, menjalankan penternakan mm. secara dulu secara tradisional Baik. tapi sekarang dah ada banyak mm -hmm. penternakan yang moden mm -hmm. dan banyak tempat yang telah dapat supplykan daging wagyu ni. Tapi mm -hmm. so, bagaimanapun dia perlu membetik syarat DVS yeah. dan juga JAKIM. Baik. Baik. Mungkin mm. bila kita lihat kepada syarat-syarat itu, mungkin doktor boleh kongsikan apa syarat-syarat khusus dan dalam mana-mana peraturan atau undang-undang yang menyatakan semua daging import mestilah mm. produk yang halal. Yeah. Okey. Pertama sekali apabila kita membuat membuat penilaian tu pertama sekali penyakit Penyakit haiwan, lah. mm -hmm. haiwan kena perlu penyakit yang uh, tidak boleh menyebabkan kemudaratan pada manusia mm -hmm. dan juga tidak boleh menyebabkan kemudaratan pada industri haiwan di Malaysia right. so yang itu kita tapis dulu lepas kita dah tapis macam yang saya katakan tadi dah ada import requirement kita akan buat inspection dengan JAKIM sebab di Malaysia ni yang uniknya kita mengatakan bahawa untuk pengimportan tu perlu daging halal mm -hmm. apabila perlu daging halal uh, di situ DVS uh, dan juga JAKIM akan pergi untuk kita tengok penyembelihan tu Mata. betul tak dia buat penyembelihan dan syarat-syarat penyembelihan dipatuhi ha. dan apabila syarat-syarat dipatuhi bagaimana integriti halal tu sampai ke produk dibungkus uh -huh. uh, dikekalkan bukan itu saja dari segi penyakit-penyakit bawaan makanan dipantau Dari uh -huh. segi contamination pekerja-pekerja di kilang uh -huh. uh, banyak tu yang kena uh, cek, cek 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 tu uh, lepas tu dan dia adalah Uh, Suatu uh, pekerjaan yang mem, apa yang perlu kos, uh -huh. perlu perlu uh, kepakaran dan sebagainya uh -huh. sebab tu kita selaku pengguna kita kena menghargai itulah. Yeah. Kita kena pilih yang betul-betul telah diluluskan uh, tu. Faham. Jadi, okey, sekarang ni, mm. uh, JPV mm. akan bekerjasama dengan JAKIM. Yep, akan pergi ke negara-negara yang terlibat tu. Ya, yep, betul. Wah, seronoknya yeah. bekerja kan? Uh. Sambil, Sambil bekerja boleh juga kita uh. tengok negara orang kan? Itulah. Selalu kita, <laughs> kita, kita rasa <laughs> macam <laughs> boleh berjalan-jalan. Sebenarnya, Sudah. kita di dalam uh, abad tua ataupun rumah pasangan tu lebih uh. kurang dalam uh, 7 hingga 8 jam oh. untuk meneliti uh. segala, menganalisa segala segala dokumen-dokumen okay. tersebut bukan senang kan sebab kita mm -hmm. bertanggungjawab terhadap negara paham, sahaja, paham, paham, paham. terhadap masyarakat lepas mm. tu bila kita sebut halal ni mm -hmm. kita sebagai yang dipertanggungjawabkan tu sebenarnya paham. kita pun rasa macam ya Allah apa yang Ni kalau ada tersilap bagaimana oh, kan? Oh, ha beratnya amanah aku kan ya. dipikul. Okey, doktor pernah terlibat secara langsung tak? Saya memang uh, saya sebagai pengarah pada bahagian yang me yang menjalankan tugas-tugas ni dipanggil auditor, uh -huh. auditor, auditor ataupun pemeriksa veterina. So uh -huh. saya yang mengendalikan mereka-mereka inilah, auditor-auditor uh -huh. auditor yang dilantik ini. Ya menarik sebenarnya Dr. Rees kan. Ini dia punya pekerjaan untuk kita pastikan produk uh, yang masuk ke Malaysia betul. tu betul-betul selamat, halal. Mungkin doktor boleh kongsikan sedikit hmm. antara dalam sebanyak-banyak dokumen itu, hmm. antara satu dua kriteria penting yang yang perlu di-take hmm. uh, right. oh, Okay. untuk kerja yang penting ialah dia adalah uh, penyakit tu kata macam uh, kita import katakan kita import uh, uh, dari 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 India misalnya kita kena berhati-hati sebab banyak penyakit yang dia tidak dapat kawal mm -hmm. tapi kita kena tengok dari segi risk tu adakah rendah ataupun uh, risk uh, tidak boleh dibawa ke tempat kita so kita kena tengok GMP okay. kena tengok program-program keselamatan tu program-program keselamatan uh, produk-produk tu okey baik kita nak menyelami uh, lebih uh, lebih dalam mm -hmm. lagi ya mm -hmm. uh, doktor isabel tentang standard prosedur dan syarat-syarat mm -hmm. yang ditetapkan oleh JPV ya, mm -hmm. kepada negara pengeksport atau rumah sembelih bagi membolehkan uh, produk haiwan mereka uh, daging uh, dibenarkan masuk ke dalam negara kita Malaysia dia. jadi uh, kita nak doktor komen ya setakat inilah kan setakat ini mm -hmm. bagaimana tahap pematuhan mereka. Sebentar saja lagi doktor kita simpan soalan ni. Kita berhibur dahulu dengan lagu daripada Syuhada bukan dia. Jangan lupa terus setia bersama-sama dengan kami Nadi Kota KL. Ini baru KL. Hmm. Nah, di Kota KL, Sembang KL bersama dengan uh, yang berbahagia Dr. Muhammad Razli Abdul Razak, uh -huh. Pengarah Bahagian Regulatori Veterina, Jabatan Perkhidmatan Veterina, DVS. Okay, kami berdua, saya uh -huh. Riz dan Izamil, semakin teruja untuk mengetahui lebih lanjut yeah. tentang tajuknya, Yakin Bekalan Daging Halal. Yeah dan uh, tadi kita tinggalkan dengan soalan uh, ialah standard mm -hmm. okey minta doktor terangkan lagi tentang standard prosedur dan syarat-syarat yang ditetapkan oleh mm -hmm. uh, jabatan uh, perkhidmatan veterina ni dan setakat ini doktor tolong komen bagaimana pematuhan Uh, terhadap standard procedure dan syarat-syarat ini silakan doktor okey uh, terima kasih uh -huh. jadi apabila kita lihat kepada syarat-syarat yang ketat yang kita kenakan dan juga dengan bagaimana uh, credibility pemeriksa-pemeriksa uh, atau auditor, auditor kita dari uh -huh. segi JAKIM dan DVS uh -huh. memang syarat-syarat itu memang susah untuk diorang okay. patuhilah uh -huh. dan apabila apabila dia patuh sesuatu negara tu misalnya sesuatu negara uh, badan veterina dia dia akan dia akan cuba untuk comply lah dan kalau boleh dia tidak ada mau uh, ketidakakuran tu uh -huh. sebab Apabila berlaku ketidakakuran tu dia akan di apa kita katakan dikeluarkan daripada senarai ataupun digantung. Uh -huh. Jadi kebanyakan negara dia tak mau tu kerana apabila digantung dia akan uh, interrupt uh, trade okay, lah. Okey setakat right. ni ada negara yang digantung? Ada juga negara yang digantung. Uh -huh. Apabila kita dapati uh, ada uh, apa ada ketidak ketidakpatuhan uh -huh. terutama sekali pada halal. Uh -huh. Ya pada halal tak ada ketidakpatuhan uh -huh. kita uh, uh, setemerta kita gantung. Okey. Dan apabila telah gantung akan ada akan ada penyiasatan lah. Dan penyiasatan tu mengambil masa. Dan penggantungan tu akan menyebabkan uh, trade uh, disruption lah kan. Okay. Jadi bila itu kebanyakan negara tidak mahu itu berlaku. Jadi setakat ini... Hmm. Um, tahap kepuasan nanti doktor sendiri secara secara peribadi saya kalau pengiputan tu adalah legal kan maknanya mengikut peraturan hmm. masuk mengikut peraturan cukup semua keperluan keperluan yang diperlukan hmm. saya memang berpuas hati dengan apa yang telah kita jalankan dan Baik. dan kepatuhannya cuma yang berlaku sekarang ni adalah kemasukan yang illegal hmm. macam penyeludupan tu. Hmm. Ha itu yang menyebabkan banyak masyarakat komplain yeah. kenapa tiba-tiba ada daging uh, yang daripada negara yang tak diterap kenapa hmm. boleh masuk. Hmm. Ha itu yang kita hmm. rasa kita perlu ambil tindakan dari sudut itulah. Okey, Ismail of Air yeah. tadi Betul. Uh, doktor ada bertanya kepada hmm. kita. Okey. Apa soalan dia doktor? Ya. Soalan dia tadi. Ha uh, adakah ragu-ragu tentang uh. makan daging ni dari yeah. luar negara ni? Okay, Okey, uh. saya jawapan saya saya tidak, saya hmm. tidak ragu-ragu. Sebab saya memang amalkan kalau nak makan jangan ragu-ragu. Betul -ragu. hmm. Saya <laughs> kadang-kadang ada ragu-ragu tu bila masuk pasaraya yang lebih besar ataupun hmm. mungkin di pasar-pasar kadang-kadang ada juga ragu-ragu tu. Yeah. Zima? ah saya ada. Ah, ada Okey, okay. dia macam ni sebenarnya kita ah. ke, tak perlu ragu-ragu sebab kita kena kita kita kena yakin dengan JAKIM kita tu. Ah mm -hmm. JAKIM kita telah menjalankan kerja yang baik untuk memastikan daging itu halal. Dan apabila kita pergi ke satu tempat memang pengguna kena lihat dari segi apa produk yang dimakan. Mm -hmm. Kita kena uh, tingkatkan lagi tahap uh, tahap uh, tahap kita supaya kita mengetahui apa yang kita makan, kita kena ada labelling. Uh -huh. Kita kena ada uh, nutrition nutrition yang kita ambil. Dan dengan itu daging-daging yang ada halal tu memang dah halal lah. Tahap kecaknaan doktor. Yes. Perihatin sikit prihatin. dengan apa. Di. Jangan tu pakai ambi ya. aja kan. Ya betul. Sebab tu kalau macam saya, saya lebih ragu-ragu kepada daging-daging mm. yang di luar sana tu. Mm -hmm. Ya, di yeah. kedai-kedai ya, apa di di di, tepi-tepi jalan. Mm. Macam ah tu. tepi jalan yang tergantung-gantung tu. ah yeah. ya. Itu semua kita um, kebanyakannya tidak mengikut peraturan disebabkan mm -hmm. oleh kalau dia ikut peraturan mm -hmm. dia kena ada labelling mm -hmm. dia kena pembungkusan yang baik dan juga kena ada suhu-suhu untuk memastikan bahawa daging itu tidak tercemar dan Baik. juga hmm. sentiasa berkualiti dan juga fresh lah. Baik. Ya, itu ha. kita kena berjaga-jaga, doktor. Ya. ya. Betul. Baik, mungkin uh, sebelum kita lihat kepada pergantungan negara-negara tertentu bila mereka salah guna ataupun hmm. peluang yang ada untuk menghantar mengeksport uh, daging, hmm. mungkin apa titik-titik kawalan kritikal yang biasanya JPV akan tengok ketika pergi audit rumah sembelih itu di luar negara? Okay. Adakah elemen keselamatan kesihatan juga diambil kira atau mungkin ada lagi kriteria-kriteria yang lain? Okey. Apabila kita melihat daripada keselamatan dan juga kualiti Penyakit haiwan dia memang uh -huh. banyak betul yang perlu kita lihat Dan yang paling penting sekali ialah uh, proses penyediaan tu right. Daripada raw material, daripada macam mana dia terima ternakan uh -huh. Sebab sekarang ni pun ternakan tu perlu juga sihat satu Lagi satu dia perlu juga uh, di beratkan tentang animal welfare dia Dia tak boleh kalau haiwan tu diikat dan sebagainya uh -huh. Kalau kita pergi luar negara, haiwan-haiwan tu tak berikat pun Dia akan tolak dengan macam orang kata macam sebaik-baiknya lah. Jadi macam uh, hidup bebas. Ha, macam lah. hidup bebas. Ha. Dia orang dah amalkan tu semua. Jadi okay. animal welfare dari situ ditekankan supaya dia mm -hmm. sebenarnya supaya apabila animu, uh, uh, haiwan tu katakan lembu tu tidak stres mm -hmm. daging dia tak akan tak akan keras. Right. Ha. Jadi proses tu kita lihat proses macam mana dia penyembelian tu dah satu tu penting lepas tu macam mana dia menyejukkan uh, daging tu sebelum mm -hmm. dia ekspor. Okey. Doktor, tiba-tiba so, terfikir -tiba, sempat ke untuk kita mengetahui juga um, makanan-makanan yang diberikan kepada haiwan tu. Ya, itu salah satu. Kita akan tengok makanan-makanan hmm. yang diberikan sebab makanan-makanan hmm. itu penting sebab makanan itu akan mengakibatkan daging tua. Hmm. Bagaimana rupa bentuk daging tu atau bagaimana rasa daging tu apabila hmm. makanan di hmm. di uh, diberikan. Kita kena lihat juga sebab ada juga penyakit-penyakit yang boleh disebabkan melalui makanan ternakan. Betul. Ha jadi kita akan lihat yang itu. Kita ada juga akta kita akta makanan ternakan. Jadi uh, ternakan yang nak di Nah, yang nak disembelih tu kena mengikut uh, uh, kena mengikut peraturan-peraturan uh, makanan haiwan tu standard, eh? standard dia ya standard sebab ada juga yang menggunakan hormon uh -huh. dan juga antibiotik digunakan pada makanan itu memang tak dibenarkan kita tidak benarkan Baik. sebab kita ada akta makanan ternakan so sebenarnya benda panjang <laughs> ni <laughs> okay. sebab... dia cerita untuk jadi daging tu dia uh, panjang, kan? panjang Dia awal lagi ya betul lah. uh, uh, yeah. itu antara tanggungjawab orang kata pemilik uh, besar dia kan amanah ya. je kan pemilik uh, betul hmm. mm. Mungkin ada lagi amanah ataupun tanggungjawab uh, pengurusan rumah sembelih itu sendiri hmm. selain daripada memastikan makanan yang diberikan itu betul, tepat hmm. Hmm. mengikut syarat. Mungkin apa lagi tanggungjawab lain yang okay. harus dilakukan bagi memastikan rumah syarikat ataupun syarikat penyembelihan itu hmm. um, sentiasa mematuhi so, syarat, syarat ataupun standard oleh JPV lah. Okey, untuk uh, masyarakat kita Malaysia ni apabila kita mengimport daging itu salah satu adalah uh, rumah sembelih itu dia tidak boleh sembelih yang tidak halal. Mm -hmm. Maksudnya lembu juga kambing juga binatang yang halal yang boleh dimakan tapi tidak boleh menjalankan penyembelihan yang tidak halal maksud tidak halal tu mungkin dia tidak menggunakan muslim untuk slaughter untuk jadi mm -hmm. tidak boleh itu dan juga tidak boleh campur produk-produk di di end produk mm -hmm. tak boleh gunakan storage yang bercampur-campur macam tu yeah. kadang-kadang setengah rumah sembelih dia dah sembelih lepas tu disimpan kat satu tempat yang lain mm -hmm. penyimpanan di tempat lain tu tidak boleh campur right. Itu mm -hmm. syarat kita So kena pastikan perkara tu berjalan sebab kita nak pastikan yang betul-betul halal masuk ni. Ha, begitu jugalah kita harapkan supaya uh, penjagaan di pintu masuk kita tu uhum. tak bolehlah uh, di pintu masuk ataupun di kita panggil port of entry. Uhum. Tak bolehlah kena pastikan kemasukan tu berlancar dengan baik dan tidak ada pencampuran di situ lah. Baik. Sebab kita takut pencampuran di situ juga mm -hmm. ya ha, dengan produk-produk yang lain. Mm -hmm. Itu uh, untuk huraian ya, huraian yeah. yang sebelum kita ketahui Penguatkuasaan dan tindakan JPV itu sendiri ini berkenaan dengan NCR ni doktor. Mm -hmm. Non compliance report ni jika berlaku bagaimana apa tindakan dan sila komen doktor. Okey. Untuk non conformance uh, reaction atau non conformance report yang mm -hmm. ada semasa kita buat pemeriksaan tu sendiri kadang-kadang terdapat non conformance report. Jadi mm -hmm. non conformance report ni dia perlu ambil tindakan dahulu sebelum dibenarkan sebelum diluluskan. Baik. Dan perkara itu memakan masa sebab kita dah pergi negara tu dah jauh, uh -huh. balik kita buat report dan ada non conformance uh -huh. uh, report. So kita hantar balik kepada negara tu buat dulu baru uh, baru kita boleh luluskan dan juga perlu direktifai oleh negara sana... Tengok bukan senang. Tidak senang itulah. Sebab tu kata-kata kita kena appreciate apa yang ada dah hal-hal tu kan. Uh -huh. Kita kena appreciate sebab di, di sebaliknya uh -huh. berbagai Keuangan Uh, apa facilities oh. dan berbagai-bagai perlu Baik. dilaksanakan sebelum dia tu ha halal Baik tak apa doktor. Terima kasih doktor. Saya sebenarnya okey sekali lagi eh Zima Perbet. Uh, Azamir tolong eh jangan ragu-ragu dah eh. Yeah, Kesian doktor betul. ni. Ha ah, doktor and the team betul-betul uh, dijaga ni. Betul. Okey lagi sikit sikit lagi sekali lagi mungkin nasihat tambahan kepada pengguna ataupun pendengar yang dengar kita hmm. ketika ini hmm. um, yang masih meragui tanggungjawab JPV ni juga daging-daging yang masuk okay. ke Malaysia. Kembali kepada tajuk kita, yeah. uh, yakin bekalan daging halal, yakinlah. Hmm. Yakin kena yakin. Lah. Kena yakin dan juga kita kena berhati-hatilah. Mm -hmm. So berhati-hati yang paling penting tentang makanan kita kita kena berhati-hati dan kita kena yakin dengan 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 yakinlah dia dah bagi logo halal tu halal lah ya kita jangan betul-betul ragu-ragu lah sebab di sebalik tu yang saya katakan tadi dia betul-betul mempunyai kos yang tinggi Cuk Doktor ada ada jenis yang Eh, eh logo halal dah ada eh betul ke halal ni hmm. pula betul ke logo halal ni sah pula dah betul kita tak boleh macam tu lah pening overthinking hmm. sangat betul. kan betul kita kena percaya kepada hmm. pihak yang berautoriti hmm. lah hmm. tiba-tiba dia jalankan tugas Ha. Hmm. jadi sebenarnya kan banyak tau banyak yang uh, kita hmm. Uh, lihat uh, apa dalam masyarakat kita ni tentang kesangsian tentang ragu-ragu hmm. ni kita harapkan um, peluang yang kita bersama dengan Dr Muhammad Razli ni kita dapat memanfaatkan dan lega sebenarnya bila hmm. doktor boleh terangkan kepada kami cara bagaimana nak tentukan hmm. suatu daging yang diimport tu halal masuk ke negara dan mekanisme-mekanismanya pun memang boleh tahan doktor kan ya betul ya, okey sekarang ni kerjasama JAKIM hmm. JAKIM dan uh, jabatan uh, perkhidmatan veterina ya. ni memang akan memang akan seiring sampai sampai yalah bab kata orang sampai lama-lamanya lah maksudnya kan ada tak yang lain-lain agensi yang, hmm. yang berada di kalangan um, you all dia, di kalangan. Um, untuk daging dan produk daging sebab hmm. dia adalah daging dan produk daging dia memang uh, tanggungjawab jabatan perkhidmatan veterina hmm, lah, okay. dan juga uh, JAKIM sebab hmm. perundangannya ada di jabatan perkhidmatan veterina hmm. so dengan perundangan itulah kita, kita kita tarik sama JAKIM lah so JAKIM pastikan yang betul-betul halal ni kita pastikan betul-betul berkualiti, safety hmm. dan sebagainya. Aha. Jadi, dia satu uh, uh, tata kerja yang memang uh, kompleks. Lah. Okey. Maksud saya, bukan kita nak uh, panjang lagi cerita. Hmm. Ada tak orang yang ketiga, uh, third party yang ikut sama-sama uh, mengembelengkan uh, usaha ini sebenarnya? Sebab hmm. ini adalah uh, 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 peringkat kerajaan dan peringkat autoriti. Dua autoriti ini sajalah. Saja? Okey. Uh, sebab kita tak nak ada pihak-pihak uh, lain sebab mm. pihak, pihak lain mungkin ada tujuan-tujuan lain tapi tujuan kita ni adalah untuk menjaga masyarakat kita. Okey, apa kita nak apa kita nak bagi yakin lagi? Ya, ha, yeah. yeah. uh, bagi yakin lagi. Tak ada third party apa ha. semua ni. Sekiranya kalau berlaku itu bukan tang bukan di luar dah ha. tu. sebab kita uh, di, di luar kemampuan. Kita, ya, betul. Kena pastikan bahawa uh, pihak autoriti yang menjaga sebab mm. kadang, kadang pihak yang ketiga dan keempat kelima ke enam ni dia akan jadi lain cerita dia kan. Mm. Jadi biar pihak autoriti yang betul-betul jaga mm. sebab memang pekerjaan kita penjawat awam yeah. kita adalah mem Pastikan negara sentiasa uh, sentiasa di dalam keadaan yang yang bersiap-siaga ha, faham merakyatnya harmoni ha, harmoni itu paling penting rakyatnya sihat kita hmm. tak mahu lah rakyat kita semua sakit hmm. dan kita tak mahu juga barang-barang yang tak baik datang hmm. ke negara kita hmm. ha, itulah okay. baik, itu antara keyakinan yang perlu ada uh. dengan semua pendengar ketika betul. ini dan mungkin nasihat doktor kepada semua tentang isu halal bukan sahaja pada isu produk daging dan juga daging ini uh, okay. Ma maksudnya rangkuman nasihat doktor okay. nasihat kata kami. nasihat saya adalah kena yakin betul-betul pada uh -huh. yakin sebagai badan berautoriti di negara kita ini. Dan yakin yakin juga dengan autoriti-autoriti yang uh, uh, mengikut, mengikut perspektif masing-masing lah. Okay. Macam Jabatan Perhimpunan veterina uh -huh. yang menjaga kesihatan haiwan, uh -huh. kemudian Kesihatan Malaysia menjaga kesihatan manusia dan juga lain-lain lagi lah supaya perkara-perkara ini uh, kita sebagai rakyat Malaysia menuju kepada kesejahteraan negara kita. Okey. Hmm. Eh, perhimpunan kita ni. Kita dah nak habis <laughs> dah ni kan? Ha, ada ni soalan tambahan ni. Yeah. Ni, eh, ni Zamel saya dapat ni. Okey. Boleh ke tak ni? Boleh, okay. Isu daging kangaroo. Okay. Ah, boleh tak um, doktor ulas sikit je? Okay. Daging kangaroo kalau kita lihat uh, usulnya daging kangaroo tempat kita tak ada kangaroo kan? Tak mm, kan? ada. Yeah. Dia akan berada di Australia. Dan Australia adalah uh, mengeluarkan daging kangaroo kalau dia kalau digunakan untuk uh, makanan lah. Mm. Tapi Australia juga adalah satu badan um veterina yang ber yang hmm. ber berkualiti ber dia hmm. tidak akan sewenang wenangnya menghantar daging yang kita kita tak benarkan masuk di Malaysia. Hmm. Setakat ni daging kanguru memang kita tidak benarkanlah untuk di di, di, di ekspor ke Malaysia. So pihak Australia tidak akan menghantar daging itu melalui prosedur-prosedur uh, uh, yang telah ditetapkan. Hmm. So tapi bagi Malaysia kita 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 percaya kalau ada keraguan dan sebagai sebagaimana uh, keraguan yang ada, kita akan mengambil sampel. Misalnya bila berlaku Uh, dikatakan bahawa ada daging kuda, daging kanguru dan sebagainya, sampel-sampel akan diambil di pintu masuk. Katakan kita dapat maklumat bahawa daging kanguru itu datang daripada Australia dan kita akan buat penyiasatan di situ sebab di situ ada juga uh, kita punya badan, uh, agensi di sana yang kita panggil Marquis. Dia akan ambil sampel dia akan sampel katakan dari Australia uh -huh. dia akan ambil sampel dia hantar ke makmal kita dan kita akan buat uh -huh. species identification uh -huh. tapi so far yang kita tahu se semasa isu daging kanguru ni kita hantar memang bukan daging kanguru sebenarnya ha uh, so uh, satu lagi kita tidak boleh membuat tuduhan tanpa buktilah ha uh -huh. uh, so kalau kita boleh buat tuduhan laporkan pada pihak berkuasa pihak berkuasa akan menjalankan penyiasatan ha uh, so far memang bukan daging kanguru lah yang di yang di yang di uh, yang dia uh, di apa yang di Katakan itulah. Betul. Aa, Jadi aa. jangan buat rakyat panik lah. Aa, ya? Jangan aa. buat rakyat panik. Ya? Okey. Dan sebab pasal makis, ya? makis so, ya. akan ada akan berada di setiap pintu masuk sepadan. Ya, Pintu masuk mm. kita aa, adalah dijaga oleh makis untuk produk-produk pertanian. Mm -hmm. So dia akan menjaga apa yang telah dasar ditentukan oleh Jabatan Perkhidmatan veterina, Jabatan Pertanian, Jabatan Perikanan. Kita ada dasar, dia akan melaksanakan. Mm -hmm. Sebab pintu masuk ni penting. Sebab macam -hmm. kita main bola, mm -hmm. kalau kita... Penjaga, ...penjaga gol kita tak berapa nak tangkap bola tu... ...memang kita akan kalah lah kan. Okay. Ha, macam itulah juga. Jadi pen, ha, apa penjaga gol tu penting. Baik. Uh -huh. ha. Doktor, tiba-tiba ha, saya teringat sebelum kita mengakhiri betul-betul ni... ...jika hmm. ada kes yang kita pasti ada penyedudupan daging... ...dengan hmm. cari yang tak betul... Hmm. Ini ada di bawah bidang kuasa Jabatan Perkhidmatan Veterinar ke? Kita boleh buat aduan ke? Macam mana? Buat aduan kepada Makis lah. Sebab Makis yang menjaga. Buat aduan kepada tu. Markis, ha, ya Buat bu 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 aduan kepada Makis mm -hmm. dan juga buat bu aduan kepada DBS pun. No? Bet mm -hmm. Betul jugalah. But kita kena pastikan betul ke daging tu, daging tu datang dari negara yang tidak diluluskan. Kita mm -hmm. akan mengeluarkan Siasat. kenyataan dan fakta bahawa penangkapan, katakan ada penangkapan kita akan membuat um, uh, membuat uh, penel penelitian dan juga mengesahkan bahawa dia bukan daripada yang kita luluskan. Jadi kalau bukan yang kita luluskan, uh, dia akan tertakluk kepada hukumanlah. Hukuman ni hukuman dah tinggal dan tak? Dan juga itu dia bawa lah. kena penjulupan ni Dia eh? dibawa akta apa tadi? Akam akam makislah. Akta. akta, akta ah, Okey. Okay. Jadi hmm. um, bagus sebenarnya masyarakat sedar mm -hmm. kita, kalau ada penyelurupan mm -hmm. tu kita kita buat aduan. Baik. Jadi akan dibuat penyiasatanlah. Baik dengan sima sembang, sembang KL ni ha. kita rasa kita lebih meyakinkan pendengar yeah, di luar sana, Supaya Jangan ragu-ragu lagi, hmm. jangan was-was oh. lagi macam penerbit kita Zima. <laughs> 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 penerbit juga kena eh. Hmm. Okey, ya sima eh? Zima, eh? Hmm. Alright. Okey, kita dah sampai ke penghujung alhamdulillah dah. Betul. Jam, eh? itu hari ini yakin bekalan daging halal hmm. uh, dah kita kena yakin betul hmm. kita ucapkan sekali lagi terima kasih oh, kepada yang berbagi sama. Dr. Muhammad Razli Abdul ya. Razak hmm. sangat bermanfaat ya. pertemuan ya. kita pada ya. petang ini insyaallah dan uh, doktor merupakan pengarah di bahagian regulatory veterina Jabatan Perkhidmatan Veterina okay. alhamdulillah terima kasih alhamdulillah. kepada alhamdulillah. Semua, alhamdulillah. semua yang menyaksikan menonton kami di FB langsung Ya dan terus dengarkan kami di KLFM Sampai pukul 4 petang nanti Menerusi segmen Nadi Kota KL Ini baru KL ya. <laughs>